Rewa supaya pihak cung kolesa ini ke last exam. Ini nih aktif parti rokok tuh main nang apa yang gitu no bayan naik nanti. Ini last exam pakai para perbaik tuh nih. Oh last exam. Last year lah ini. Mister Kungkazoy. Bagaimana Mister Kungkazoy? Ini kisah nih. Ini pakai exam. Ini kisah. Ini last nih. Agar ta. Mabre, kan anda? Selesai kita ada tu. Ini exam oleh plan no. Ini exam ni. Mobile tak boleh tunggu. Tre bagi kerja tre. 24, 24 ini tu. Alat pol yang mana sebagai cok ke? Kena cok. Mereka baik ke? Alat pol yang sebagai nasi. Ribu ya. Nasi yang baik ke? Pol yang ramai. Pol yang mana ke exam kita? Hello. Apa ni? Ini kena exam. Saya ke buah. Saya kau yang ni je. Saya kau je. Pon lagi deh, kau ni. Good boy, better buklah pun itu. Serius.
to be import di rumah mulai merah tunai lenek now. Gua bintu dulu payah naik dulu. Ini pak exam saat mana kerja? Education. Baru tahu YouTube exam. Kau di mana lebre? Mana kau ni? Kau nak YouTube naik tu mana? Kau ni jalan. Kau nak saya explain tentang naik tu. Kau tak bumbu kau sih? Kau tahu pastor kita wo? Kau exam mana? Kau tahu ke exam payah contoh nak naik lagi mana? Tahu ke mas? Tahu tengah kumpulan hari ni, tahu tengah ni tu. Ini kumpulan pastor kau wo? Ya, tahu kau tu dah. Oh, tahu kini kita tu ada dah. Hei, boleh jumpa ni. Hei, boleh kencing dah, boleh jumpa. Kencing dah langsir lah, apa? Langsir. Kaya. Ini pasal supaya kita tahu. Bisa. Makan apa? Bisa. Makin ni. Hei, mana ni aku tu? Me. Kita tu macam. Kalau sah-sah saja ni, sah kebrol aktor tungkri palau, pergi capek dulu. Cuma lah tak sakit ni, ada. Apa nak? Apa nak? Tahu cini, apa nak? Wah ni ni apa blog lono kompilasi kita. Bos, mana sih bisi pak karir ni cale? Ya. Tahu ke jom pisar ya, lagi raha. Baru kapai mana? Bisa. Mana party pun ada, mau apa ke? Enjoyment lagi kau na. Boleh kapai manis dah. Ada semua lagi. Kapai ni cuma. Apa yang salah lagi? Kapai tu. Kapai ni apa? Hei, jangan, jangan. Hei, pede. Pede. Hei, pede, pede, nak pede. Kapai tak. Bagus, price itu ada. Ya, nak. Ya, video deh. มาเต็มตัวหมดเลยทั้งหมดอะไรหมดทุกคนเลยวันตัวที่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 ที